Assalamualaikum dan salam sarakku sayang bersama saya Nur Iqmal Hamjani. Berita malam dimulakan dengan mengenai kunjungan hormat Duta Besar Jerman ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Dr. Peter Blomia ke atas Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapak Malaysia di sini pada Kamis. Bercakap ketika ditemui media selepas kunjungan tersebut, Dr. Peter berkata, ini merupakan kunjungan hormat pertamanya ke Sarawak. Ujarnya pelbagai perkara dibincangkan dalam pertemuan itu seperti kerjasama dan peluang untuk pembangunan ekonomi, pendidikan dan pelancongan Sarawak dan Jerman. Well, We discussed the possibilities of economic cooperation of the attraction of German investors coming here of German companies discovering Sarawak. So far we have a very limited number of German companies active here. Whilst in, uh, in West Malaysia, we have a great number. We have 700 uh, German companies operating in Malaysia. Uh, 400 are organized in the Malaysian German Chamber of Commerce and Industry. And I think uh, we should catch the attention also to explore opportunities here in Sarawak. So this was uh, one important part of my mission here. dari segi projek masa depan dalam teknologi hijau, infrastruktur, kesihatan, pengurusan air dan sisa kumbahan dan pendigitalan. Laporan seterusnya, Mesyuarat Jawatan Kuasa Pembangunan Belia Sarawak 2022 merupakan satu usaha dalam membangunkan potensi belia di negeri ini. Menurut Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, mesyuarat seperti ini akan diadakan sekali setahun bagi membincangkan tentang masalah-masalah yang melibatkan belia. Dan selain daripada itu, cadangan-cadangan pandangan untuk bagaimana kita hendak menyelesaikan masalah-masalah yang melibatkan belia. Dalam mesyuarat kali ini, kita ada beberapa kertas kerja yang telah dibentangkan dan antaranya daripada Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan Kementerian Belia dan Sokan yang telah Malaysia yang telah memberi taklimat berkenaan dengan undi 18 dan selain daripada itu taklimat daripada pengarah Jabatan Belia dan Sokan Negeri Sarawak Encik Lamat berkenaan dengan ekonomi untuk belia Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mesyuarat jawatan kuasa pembangunan Belia Sarawak 2022 di Hotel Imperial Kuching pada Rabu. Tambahnya lagi, antara pengisian mesyuarat kali ini ialah pembentangan mengenai program pembangunan Belia Sarawak dan Sarawak Youth Creative Industry Fund SYCIF dari Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak pembangunan ekonomi untuk belia yang dibentangkan oleh Kementerian Belia dan Sukan KBS Malaysia dan strategi menangani kesan simptom long covid-19 di kalangan belia yang dibentangkan oleh Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak Selain itu, Polis Diraja Malaysia PDRM akan membentangkan topik-topik berkaitan kes-kes jenayah di kalangan belia seperti jenayah kekerasan, harta benda, seksual, narkotik dan komersial. Manakala Majlis Pembangunan Sosial Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti akan membentangkan topik menangani isu sosial dan peranan belia Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim menambah dari mesyuarat ini pihaknya akan merumuskan bagaimana untuk merancang bagi melaksanakan program-program yang melibatkan belia di bawah kementerian. Selanjutnya, Sarawak berhasrat untuk menjadi negeri yang maju di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan alam sekitar yang mampan menjelang 2030. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Undang-undang MA63 dan Perhubungan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, ke arah itu Kerajaan Sarawak telah meluluskan beberapa rang undang-undang untuk memastikan alam sekitar Sarawak sejajar dengan matlamat pembangunan lestari bangsa bersatu. As previously mentioned by our, by the our, by the Premier of Sarawak, the Right Honourable Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Open during the inaugural Malaysian conservation held in March 2022. It is our priority to ensure Sarawak's environmental sustainability aligned with the United Nations Sustainable Development Goals. With the passing of several bills last month, including the Land Code Amendment Bill, Sarawak is the first and presently the only state in Malaysia. To regulate the airspace above its land, and more importantly, also we are the first state in Malaysia to regulate carbon storage to reduce carbon emission emission caused by existing industries. Beliau berkata demikian dalam ucapan tama perasmian program jelajah ASEAN International Arbitration Centre (AIAC) Malaysia di pusat Convention Borneo Kucing (BCCK) pada Rabu. AIAC merupakan institusi pembekal perkhidmatan penyelesaian pertikaian alternatif ADR yang diiktiraf di rantau ini yang bukan sahaja menyediakan perkhidmatan timbang tara tetapi juga pengantaraan dan penghakiman. Keperkembangan di Betong. Program semarak perpaduan Ngiling Bidai Gawai anjuran kawasan Rukun Tetangga KRT Daerah Betong perlu sentiasa diadakan dalam usaha memupuk semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di Sarawak. Menurut Timbalan Menteri Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-Kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Mohd Razi Sitam, meskipun terdapat lebih 20 etnik di Sarawak, namun masyarakatnya masih mampu untuk hidup dalam suasana harmoni di bawah satu bumbung. Mohd Razi dalam pada itu mengucapkan tahniah kepada Jabatan Perpaduan Bahagian Betong kerana telah menerima geran peruntukan tahunan sebanyak RM588,000 untuk diagihkan kepada 98 KRT di seluruh Betong. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian program Semarak Perpaduan Ngiling Bidai Gawai di Rumah Panjang Belasau Debak pada Ahad. Difahamkan setiap KRT akan menerima sebanyak RM6,000. Sehubungan itu, Muhammad Razi berharap KRT di seluruh kawasan kampung akan terus bergiat aktif membantu kerajaan menyemai perpaduan di seluruh pelosok negara. Manakala di Miri, Penganjuran kempen Derma Darah dapat memupuk semangat solidariti masyarakat untuk sama-sama membantu pesakit tanpa mengira latar belakang. Selain itu, ia juga dapat meningkatkan kesedaran menderma darah secara tetap bagi memastikan bekalan darah yang mencukupi dan selamat untuk memenuhi keperluan pesakit. Demikian menurut Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan 1, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis sambutan Hari Penderma Darah Sedunia 2022 anjuran Unit Perubatan Transfusi dan Tabung Darah Hospital Miri di Hospital Nurse Home Miri pada Rabu. Katanya tema sambutan Hari Penderma Darah Sedunia tahun ini yang jatuh pada 14 Jun lepas ialah Derma Darah Kukuhkan Perpaduan. Mengulas lanjut beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Piasau memberitahu tahap kesedaran orang ramai terhadap derma darah dilihat meningkat setiap tahun. Ujar beliau lagi, ini memperlihatkan tahap keprihatinan yang tinggi di kalangan warga Sarawak amnya dan warga Miri khususnya. Rekod pada 2021 mendapati jumlah penderma semakin meningkat iaitu seramai 7355 orang terdiri daripada 4588 penderma lelaki dan 2767 wanita dengan 1292 adalah new donor, 5453 regular donor dan 610 lapsed donor. Selain keperluan di sini stok darah di Hospital Miri turut membantu Hospital Limbang Lawas, Marudi serta Bintulu. Masih dengan perkembangan di Miri, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri telah mengadakan satu mesyuarat kecemasan berhubung insiden gangguan bekalan air di bandaraya Miri bertempat di Laku Maintenance Office, Bukit Selatan Miri pada Khamis. Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Menteri Bertanggungjawab JPBB Miri, Datuk Seri Lee Kim Shin menerusi Residen Bahagian Miri memaklumkan mesyuarat ini perlu diadakan segera bagi menyelaraskan tindakan penghantaran bantuan bekalan air bersih dengan bantuan agensi-agensi kerajaan yang berkaitan di bawah JPBB di Miri kepada penduduk-penduduk di kawasan yang terjejas. Sementara itu, pemangku timbalan residen bahagian Miri, Rose Edward Tarang dan Ketua Pegawai Operasi Laku, Effendi Tahir yang mempengusikan mesyuarat secara hybrid itu, hari ini memaklumkan penghantaran bekalan air bersih secara berjadual mula dilakukan tengah hari tadi. Difahamkan, lori tangkir air telah digerakkan bagi penghantaran segera bantuan bekalan air bersih di kawasan seperti Tudan Desaras, Piasau, Bandar Baru, Permaijaya, Permai Jaya, Permai Mall, desa Pujut 2, Jumbo, Senadin dan Lutong. Dalam pada itu, laku menerusi kenyataan media pada jam 12.45 tengah hari tadi memberitahu beberapa kawasan lain bantuan bekalan air bersih akan mula dihantar secara berjadual seperti berikut. Manakala bagi kawasan lain seperti kampung, pemakluman penghantaran bekalan air bersih akan diselaraskan menerusi ketua masyarakat dan ketua kaum KMKK masing-masing kepada pihak laku. Terdahulu laku menerusi kenyataan media bertarikh 16 Jun 2022 memaklumkan berlaku gangguan bekalan air di Bandaraya Miri berikutan masalah kebocoran pipe utama berdiameter 1100mm di Batu 7, Jalan Miri Bintulu berdekatan Puspakom yang berlaku jam 2.30 pagi tadi. Kerja-kerja pembaikan dijangka akan berlangsung selama lebih kurang 36 jam bermula 5 pagi 16 Jun 2022 hingga 5 petang 17 Jun 2022. Untuk maklumat lanjut, orang ramai dinasihatkan untuk menghubungi talian hotline laku dan layari laman web seperti tertera. dan edisi malam bersama saya Nor Ikmal Hamjani. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel YouTube. Salam UKAS.